Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Kepada Allah dipanjatkan syukur atas izin kurnia-Nya dapat kita bersua pada hari ini. Saya Muhammad Faiz Kaiser bin Muhammad Faizal dari SK Bukit Garam 2 Kinabatangan. Saya berumur 12 tahun. Pada hari ini, saya akan berkongsikan dengan Anda semua mengenai sebuah buku yang bertajuk Kejadian di Tali Air. Buku ini telah saya pinjam dari perpustakaan di sekolah saya. Buku ini telah ditulis oleh Efrina Hamdan dan telah diterbitkan oleh Tiga Rose Trading pada tahun 2022. Buku ini mempunyai 33 halaman muka surat dan mempunyai glosari. Buku ini merupakan buku fiksyen yang diletakkan dalam sistem pengelasan Dewi 400 bidang bahasa. Mengapakah saya memilih buku ini dan apa yang menarik dari buku ini? Mari dengarkan bersama. Buku ini mengisahkan mengenai dua sahabat baik yaitu Azri dan Hilmi yang telah berenang di tali air. Mereka berdua merupakan pelajar yang sangat terkenal dengan kenakalannya sama ada di rumah maupun di sekolah. Mereka berdua sering menjadi bom mulut dan kemarahan orang sekeliling karena sikap mereka yang nakal dan tidak menghormati orang lain. Di dalam kelas pula, mereka juga selalu tidak menyiapkan tugasan yang diberikan oleh guru. Kenakalan mereka ini berlarutan sehingga terjadinya kejadian di tali air yang memberi banyak pengajaran kepada mereka apabila Azri hampir lemas dan berjaya diselamatkan oleh Hilmi. Pada hari kejadian, mereka telah ponteng kelas dan pergi ke tali air untuk menghilangkan kebosanan. Mereka sempat terserempak dengan penghulu, tetapi mereka telah bersembunyi di dalam semak. Mereka telah berenang dengan santainya di tali air tersebut dan terjadilah peristiwa hampir lemas itu. Selepas peristiwa itu, mereka berdua telah menjadi pelajar yang baik dan tidak nakal lagi. Buku ini telah berjaya dikarang oleh penulisnya dengan begitu teliti sekali sehingga menjadikan tiap jalan ceritanya sangat jelas dan menarik setiap kejadian. Peristiwa yang berlaku dalam cerita ini disusun dengan kemas oleh penulisnya sehinggalah kita dapat membayangkan jika seolah-olah setiap kejadian berada di hadapan kita. Kawan-kawan, buku ini amat sesuai dibaca oleh kanak-kanak maupun remaja karena jalan ceritanya yang menarik dan susunan ayatnya yang mudah difahami oleh semua golongan pelajar. Biarpun buku ini sedikit tebal dan kemungkinan ada yang tidak suka membaca terlalu panjang, namun buku ini tidak membosankan karena setiap halamannya ada cerita yang saling berkaitan dan berterusan. Gaya bahasa yang diketengahkan oleh penulis dalam buku ini amat menarik dan dapat menggambarkan situasi dalam sekolah dan persekitaran kampung dan tempat tinggal watak utama yaitu Hilmi dan Azri. Penulis menggunakan ayat yang pendek dan mudah difahami dan sesuai dengan jalan cerita yang hendak disampaikan. Pembaca tidak perlu berpikir terlalu panjang untuk memahami idea yang ingin disampaikan karena ayat yang pendek dan tepat dapat menyampaikan maksud dengan jelas. Buku ini juga dicetak berserta ilustrasi gambar yang menarik dan menggambarkan cerita yang begitu berlaku di setiap halaman. Melalui pembacaan saya, terdapat banyak nilai pengajaran yang boleh dijadikan sebagai iktibar dan panduan kepada pembaca terutamanya murid sekolah rendah seperti saya yang baru berjinak-jinak membaca buku-buku teladan sebagai satu persediaan ke sekolah menengah nanti. Yang pertama, sikap hormat menghormati terhadap orang tua ataupun kedua ibu bapa perlulah sentiasa disemai dalam jiwa kita biarpun kita telah berjaya mencapai impian.
Tidak kira dalam situasi apa sekalipun, rasa hormat kita terhadap orang tua tidak perlu hilang. Janganlah kita jadi seperti Hilmi dan Azri yang selalu melawan dan tidak mengendahkan teguran dan nasihat guru dan ibu bapa. Yang kedua, dalam cerita ini pada halaman 22 hingga 29 ada adegan yang mampu mencemaskan serta mampu membuatkan pembaca berasa sangat takut. Di sinilah kita dapat lihat bagaimana nilai persahabatan itu amat penting di dalam perhubungan. Hilmi tidak meninggalkan rakannya sendirian semasa berada dalam kesusahan dan tidak teragak-agak menyelamatkannya semasa hampir lemas. Yang ketiga, kawan-kawan, jadilah kita seperti Hilmi yang tidak mementingkan diri. Biarpun dia nakal, tapi ia masih mempunyai nilai pribadi yang tinggi. Tanpa pertolongannya, mungkin sahabatnya Azri telah pergi menemui pencipta. Innalillahi, kesian kan? Sebagai kesimpulannya, kita hendaklah sentiasa peka dengan persekitaran dan sentiasalah mendengar arahan dan menerima teguran orang yang lebih tua dari kita untuk kebaikan kita. Bunga dedap atas parah, anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun maaf dipinta. Sekian, terima kasih.